Mari kita bincangkan tentang sup tulang. Sup tulang, atau lebih dikenali sebagai bone broth dalam bahasa Inggris, mempunyai sejarah yang panjang dan kaya yang merentasi pelbagai budaya dan zaman. Ia dianggap sebagai salah satu makanan paling purba dan asas dalam diet manusia. Berikut adalah sejarah di sebalik sup tulang. Pada zaman prasejarah, manusia purba mungkin mula membuat sup tulang secara tidak sengaja apabila mereka merebus tulang haiwan yang diburu untuk mengeluarkan sumsum -sum dan nutrien. Ini adalah cara untuk memaksimumkan penggunaan setiap bahagian haiwan, mengelakkan pembaziran. Tulang direbus untuk mengeluarkan kolagen, mineral dan lemak yang menjadi sumber penting nutrien dalam diet mereka. Pada zaman tamadun purba, Cina kuno dahulu, dalam perubatan tradisional Cina, sup tulang telah digunakan selama ribuan tahun sebagai tonik kesihatan. Ia dipercayai dapat menguatkan sistem imun, meningkatkan kesihatan sendi dan menyokong pencernaan. Di Mesir purba pula, Sup tulang juga dikenali dalam budaya Mesir Purba, di mana ia digunakan sebagai makanan berkhasiat dan mungkin juga dalam ritual tertentu. Pada zaman pertengahan, di Eropah, sup tulang menjadi makanan asas dalam diet masyarakat Eropah zaman pertengahan. Ia sering dihidangkan sebagai sebahagian daripada makanan harian, terutama bagi golongan miskin, kerana ia murah dan berkhasiat. Sup tulang juga digunakan sebagai makanan penyembuh untuk orang sakit atau lemah kerana ia mudah dihadam dan kaya dengan nutrien. Bagi budaya pribumi, banyak suku asli Amerika menggunakan sup tulang sebagai sebahagian daripada diet mereka. Mereka percaya bahawa sup tulang mempunyai sifat penyembuhan dan digunakan untuk merawat pelbagai penyakit. Bagi budaya Inuit di kawasan Artik, sup tulang adalah sumber penting nutrien dalam diet yang terhad akibat persekitaran yang sejuk. Zaman moden awal Sup tulang menjadi asas untuk banyak hidangan tradisional di seluruh dunia, seperti pho di Vietnam, ramen di Jepun, dan consommé di Perancis. Ia digunakan sebagai stok atau kuah yang memberikan rasa yang kaya dan mendalam. Sup tulang terus dianggap sebagai makanan penyembuh, terutama untuk mereka yang pulih dari penyakit. Di zaman moden ini, pada abad ke-21, sup tulang mengalami kebangkitan semula sebagai sebahagian daripada tren kesihatan dan pemakanan. Ia dipuji kerana kandungan kolagen, asid amino dan mineral yang tinggi yang dikatakan baik untuk kesihatan sendi, kulit dan pencernaan. Sup tulang menjadi popular dalam diet seperti paleo dan keto di mana ia dianggap sebagai makanan super yang menyokong gaya hidup sihat. Paleo dan keto bukanlah individu tetapi dua jenis diet yang popular dalam dunia kesihatan dan pemakanan. Diet paleo atau nama saintifiknya Paleolithic Diet ini berasaskan makanan yang dipercayai dimakan oleh manusia zaman prasejarah sebelum pertanian wujud. Ia fokus pada daging, ikan, sayur-sayuran, buah-buahan, kacang dan biji-bijian semula jadi. Uh, diet ini mengelakkan makanan diproses, gula, tenusu dan bijirin seperti gandum dan beras. Diet keto atau nama saintifik ketogenic. Ini adalah diet rendah karbohidrat dan tinggi lemak yang direka untuk menjadikan tubuh membakar lemak sebagai sumber tenaga utama. Biasanya mengandungi 70-80% lemak. 15-20% protein dan kurang daripada 10% karbohidrat. Diet ini membantu dalam penurunan berat badan, mengawal gula darah dan memberi tenaga yang stabil. Kini, sup tulang dijual dalam bentuk serbuk, tin atau sejuk beku, menjadikannya lebih mudah diakses oleh orang ramai. Kesimpulan, sup tulang mempunyai sejarah yang mendalam dan pelbagai, bermula dari zaman prasejarah hingga menjadi sebahagian daripada diet moden. Ia bukan sahaja dihargai kerana rasanya yang enak tetapi juga kerana khasiat pemakanan dan kebaikan kesihatannya. Dari dapur purba hingga ke restoran moden, sup tulang terus menjadi simbol kepintaran manusia dalam memanfaatkan sumber semula jadi untuk kesihatan dan kelangsungan hidup. Jangan lupa subscribe, like dan share bagi membantu kami menyediakan video akan datang. Jangan lupa subscribe untuk kami menyediakan video lebih menarik. Selamat menonton.